Okay, so kita akan sambung untuk bincang soalan objektif. So kita tengok soalan nombor 1. Okay, semalam kita baru bincang sampai soalan nombor 7 lah untuk kelas AKT13 dan AKT14. So hari ni kita ulang balik lah untuk kelas KAT3 dan KAT4. Alright, so kita tengok soalan yang pertama. Soalan pertama dia kata, electron configuration of copper atom is 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d10, 4s1. Okay, banyak Okay, determine the number of electron in copper atom at its ground state if the azimuthal quantum number L is 0. Okay, dia kata dekat sini, value L dia adalah kosong. So, kosong ni dia orbital apa? L equals to 0. S. S orbital, very good. So, dia adalah S orbital. So, dia nak total electron number untuk S orbital. So, kita tengok sini, S orbital adalah 1s2, 2s2, 3s2, 4s1. Okey, sebab awak tahu S orbital maksimum dia boleh ada 2 elektron. Hence, why you see the number 1s2, 2s2, 3s2, 4s1 tu. Okey, so untuk tu kita ada total dia 2 campur 2 campur 2 campur 1. So total elektron dekat ground state L equals to 0, S orbital adalah 7. So jawapan yang kat sini nombor 1 adalah B. Okay. So saya rasa soalan number 1 sangat jelas. Kita tengok soalan number 2. Alright, soalan nombor 2 dia tanya kita, which of the following represents an electron in a 3p orbital? So bila ada soalan macam ni, awak nak kena identify dia punya N dan juga dia punya L dia berapa. So N dia sangat-sangat obvious, which is 3. So L dia dekat sini, P orbital L dia sama dengan berapa? 1. Yes, very good. L equals to 1. So dekat sini kita carilah pilihan jawapan yang ada N equals to 3 dan juga L equals to 1. So tengok pilihan jawapan A. So A dia kata kat sini N3 L kosong. So salah sebab ini adalah 3S. Okey, dekat B. N3 L2 pun salah sebab L dia 2. Potong. Kita tengok C. N3 L1. M positive 1. So bolehlah sebab value M sama dengan negative L kosong positif L. So dia merangkumi allowable value of M. So kat sini maybe betul. Tapi kita tengok D dulu. D N3 L kosong. So D pun salah. So jawapan yang tepat untuk number 2 is C. Okay. So number 2 pun sangat jelas. Tak ada masalah sepatutnya. Kita tengok question number 3. So question number 3 dia kata, given the following sets of quantum number for NLMS, which of the set is not possible for n electron in an atom? So maksudnya not possible ni kita boleh kata dia not allowed jugalah. Yang tak boleh diguna pakai dalam set quantum number kita. So kita tengok yang pertama. N dia 5. L dia 2, M dia negative 2, S dia positive half. Allowed ke tak allowed this set? Possible. Possible, yes, very good. Kita tengok B. N dia 3, L dia 2, M dia positive 2, S dia negative half. Possible ke tak possible? Possible. Yes, very good, possible. Kita tengok N yang C. N dia 4, L dia 4, M dia negative 3, S dia positive half. Possible ke not possible? Not possible. Not possible. Not possible. Okay, kenapa not possible Haziq? Sebab L dia 4. Sebab N dia 4? L. Sebab L dia 4. Sepatutnya L dia yang boleh berapa je? 3. 1, 2, 3. 0, 1, 2, 3. So ini yang sepatutnya. So L equals to 4 is not allowed. So ini jawapan yang not allowed. Kita tengok dulu D. 3, 1, negative 1, negative half. So ini pun tak ada masalah. This is possible. So the answer here should be C. So number 3, the answer will be C. Okay. So itu untuk number 3.
Kita tengok question number 4. So question number 4 dia kata, the quantum number that determine the shape of an orbital. So apa quantum number yang determine shape of an orbital? L. Azimuthal. L. So L ataupun kita panggil dia azimuthal. Okay, ataupun angular quantum number, dia determine the shape. So saya nak tanya, M dia determine apa M? Orientation. Yes, very good. Dia determine orientation. Dia punya kedudukan lobe dia tu. Dia punya kedudukan dumbbell ke ataupun dia punya kedudukan cloverleaf tu dekat atas paksi apa. Tu kita panggil orientation. Okay, S dia menunjukkan apa? Spinning of electron. Spinning motion. Okay, spinning motion. Dia motion clockwise ke, positive half ke, anti-clockwise, negative half. Okay, and then lastly N. N dia menunjukkan apa? Size. Size tu je. Energy. Yes, level. size and energy. So itu N. So kat sini jawapan nombor 4 adalah B. Alright, settle question number 4. Kita tengok question number 5. Okay, a possible set of quantum numbers for an electron in the 3D orbital is, so 3D maksudnya N sama dengan 3, L sama dengan berapa? 2. 2, very good. So dekat sini kita nak carilah siapa yang N3, L2. Okay, so dekat sini tengok nombor A. Okay, A N3, L2, M1, S negative half. Betul tak? Agak-agak. Possible. Betul. Possible kan? Macam Possible. betul kan? So kita tick dulu betul. Okay, B, N3, L1, M1, S positive half. Dah tahu L1, so dekat sini salah sebab L1 merujuk kepada P orbital. Tengok yang C, N3, L3. Tengok L3 pun dah tahu salah sebab sepatutnya kalau N3, L dia kena kurang daripada 3. So ini pun salah. Okay, last kali kita tengok D. N3, L2 macam betul kan? Sebab dia 3D orbital. Tapi kita tengok M dia. M dia sama dengan 3. Betul ke tak betul tu? Tak betul. Betul. Sepatutnya M dia kena ada jadi negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2. Ini yang sepatutnya. So ini dah lebih lah. So jawapan dekat sini adalah A. N equals to 3, L equals to 2, M1, S negative half. So itu jawapan untuk question number 5. Alright. Boleh saya teruskan Boleh. Okay, good. So kita tengok soalan number 6. Soalan number 6 dia kata, for an electron that has quantum numbers N equals to 3 and L equals to 2, which of the following is true? So, dekat sini dia kata it must have quantum number S equals to 1. Betul ke? S equals to 1? No, case tak pernah ada S equals to 1. S cuma ada negative half ataupun positive half sahaja. Okay, it may have quantum numbers L equals to 0, 1, 2. Betul ke? Betul. Betul ke? Betul. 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 Sure betul? Okay, kita tanda betul lah. Kod-kod betul. Okay. Kita tengok C. It must have quantum number S equals to positive half. Tak betul. Kenapa awak cakap tak betul? Ya betul. Betul lah Sebab kan? must have. Okay, dia kata Patutnya must may have have. kan? Okay. It must have quantum number M equals to positive 3. Tak betul sebab L dia 2. So dekat sini antara B dengan C, mana yang betul agak-agak? C. C lah yang betul. Kenapa B salah? Dia dah bagi tahu kat atas. Ya, dia dah bagi tahu ke atas dah dia nak L equals to 2. Yang kau pergi bagi lagi L equals to 0, 1, 2 ni kenapa? Dia tak nak semua tu. Dia kata dia nak N equals to 2 dengan L equals to 2. So maksudnya dia dah spesifikkan L tu. Okay. So dekat sini jawapan untuk nombor 6 adalah C. So kalau time UPS nanti baca soalan betul-betul. Jangan tersilap jawab, okay? So UPS tu sangat penyumbang markah awak lah untuk final exam nanti.
So buat betul-betul. Okay, so baca soalan betul-betul. Okay, kita tengok question number 7 pula. Okay, question number 7 dia kata dekat sini. When considering the quantum numbers for a p orbital, which of the following is true? So p orbital L dia sama dengan berapa? 1. Satu. Oh. Okay, saya kena tanya banyak kali sebab nanti biar dia melekat kat kepala otak awak kan. Kalau cakap sekali, memang tak melekat kan. Okay, so kalau L equals to 1, dia kata kat sini N must be 1. Betul ke? N kena 1. Salah. Sebab N kalau sama dengan 1, L dia tak boleh sama dengan 1. L dia cuma kosong sahaja. So A ni kita kira salah. Kita tengok B. L dia must be kosong. Dah terang-tantang dia kata dia ni p orbital. So L dia sama dengan 1. So maksudnya B ni pun salah. Okey, dia kata M must be negative half. Betul ke? Betul ke M negative half? Salah. Kan Salah. negative half ni merujuk kepada S dia. So B Yes. pun salah. So jawapannya kat sini adalah D. L must be 1. Barulah dia jadi p orbital. Okay. Next, kita tengok question number 8. Which of the following sets of quantum numbers is not allowed? Okay, dalam exam ataupun UPS jangan salah ni. Not allowed, okay? So dekat sini mana yang not allowed? Agak-agak awak. A, B, C, D. Cuba awak tengok. C. C. So ada orang kata C. Ada tak jawapan lain? Okey, diam tanda setuju kan? Orang dulu kata kan. So saya anggap jawapan muktamad awak C, betul tak? Betul. Betul. Okey, kita check betul tak jawapan awak semua C. So kita tengok not allowed. N equals to 3, L equals to 2, tiba-tiba M equals to negative 2. Memanglah salah. Sepatutnya M dia negative 1, 0, positive 1. So memang jawapannya C. Kalau kita tengok 2, 1, 0, positive half, betul. N3, L0, M0, S positive half, tak ada masalah. N2, L1, M negative 1, S negative half. Semua betul. Yang salah cuma C sahaja. So number 8, the answer is C. Okay, next. Kita tengok question number 9. Okay, dia kata give the corresponding atomic orbital designation for electrons with the following quantum numbers. Okay, so dekat sini dia kata apa? Soalan ni dia nak apa ni? Oh, okay. Maksud dekat sini dia nak suruh kita bagi tahu nombor 1 ni untuk orbital apa. 2 ni orbital apa, 3 ni orbital apa. So kita tengok kat sini. Nombor 1. N3, L2 ni apa nama orbital dia ni? D. 3D. Very good. Okay, number 2. 2, 1. 2P. Yes, 2P. 2P. And then last one. N4, L3 ni apa? F. Yes, 4F. very good. So jawapan yang mana ni? 3D, 2P, 4F. A. Very good. So the answer will be A. Okay, number 3, the answer will be A. Alright. Next, question number 10. Kita ada which of the following sets of quantum numbers are not allowed for an electron in an atom? Soalan yang lebih kurang sama soalan ni kan? So dekat sini, mana yang not allowed jawapan awak? Number 10. 5. 2. Lagi? 5. 5. Tu je? 4. Pandai. So yang not allowed adalah 2, 4 and 5. Dia ada bagi ABC ke tak ada ni? Ada. Tak ada kan? Ada. Ada kan? So dekat Ada. sini yang jawapannya apa? Jawapan 5. B. B. Okay, saya terkrop lah tu. So jawapan nombor 10 adalah B. 2, 4 and 5. Okay, good. Kita tengok question number 11. Okay, question number 11 dia kata, what is or are the possible values of magnetic quantum number
for an atomic orbital having quantum number n equals to 4 and L equals to 3. Berapa jawapannya? Yang mana jawapannya ni? 1 dan 2. 1 dan 2. Sebab apa? L dia 3. So dia tak possible lah dapat M dia positive 4 kan? So jawapan untuk number 11 is 1 and 2. Okay, tengok next question, number 12. The energy of the electron in a hydrogen atom is determined by energy. What is the answer? 1, 2. 1 and 2. 1 and 2. Energy sayang, energy. Frekuensi. 1. Number 1 only. The principal quantum number je yang menentukan dia punya energy dan juga size. Magnetic menentukan orientation. Okay, electron spin number dia punya spinning motion dia. Okay, so number 12 the answer is 1 only. Okay. Question number 13. For an element with proton number 25, apa jawapan dia? 13. Okay, kita tengok one by one. Apa jawapannya? Tanis? 1 dan 3. 1 dan 3. So Tanis jawab 1 dan 3. So kita tengok balik So dia kata one of the possible magnetic quantum numbers for the valence electron is 0. M dia sama dengan kosong. So kita tengok Okay. Proton number dia ada 25. So nanti kita akan belajar dekat chapter 2.3. Saya rasa soalan ni dia macam bercampur chapter 2.2 dengan 2.3. But it's okay. Kita akan belajar juga nanti. So kalau awak susun dia, awak akan dapat susunan elektron dia dekat orbital yang mana. So dia akan dapat 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 1 to 10. Okay, 3s2, 4s2, 3d, 10, 20, 3d5. Okay, nanti kita belajar macam mana kita nak buat electronic configuration macam ni. So, one of the possible magnetic quantum number, M is equals to 0. Betul lah kan? Sebab kalau L dia ni, L dia sampai L equals to 2 kan? Betul tak? Sebab ada D. So maksudnya adalah M equals to 0 ni. So number 1 betul. Okay, boleh faham Ada tak yang tak boleh ikut? Faham. Okay, faham Kalau tak boleh ikut angkat tangan. Alright. The azimuthal quantum number for electron with the highest energy is equals to 2. So azimuthal kita L. L dia sama dengan 2. Betul tak? Betul lah kan? Sebab apa kita ada D orbital dekat sini, betul? Okay, so kita dapat nombor 2 jawapannya. Okay, and then its electronic configuration is 4s2 and 3d5. So, kat sini menunjukkan AR ni kan, dia apa yang panggil? Aduh, apa perkataan tu? Noble gas configuration. Dia dekat group, kalau awak nanti awak belajar chapter 3, dia dekat group 18 yang dekat hujung sekali. Dia apa orang kata yang gas yang paling stable tu. Dia tak react apa-apa kan. So kita ambil dia punya electronic configuration dekat depan ni untuk kita macam simplify the electronic configuration. So kalau awak nak tulis ke semua ni kan panjang kan. So kita ambil ni, kita samakan dengan electronic configuration of argon. Tadi kita buat dia macam ni. Okay, nanti kita akan belajar lepas ni. Okay, so dekat sini the electronic configuration is AR for S2 3D5. So yang ini pun betul. So jawapannya 1, 2 dan 3. Okay, kalau tak faham sekarang tak apa. Kita akan belajar kejap lagi untuk buat electronic configuration. Alright. Okay ke semua? Okay. Okay. Alright. So kita tengok the second last question. Dia kata, choose the correct statements about 4f orbital. Okay. Siapa nak bagi jawapan untuk nombor 14 ni? Siapa dah buat? Apa jawapan untuk nombor 14? 2 dan 3. Okay, Tanis jawab 2 dan 3. Ada jawapan lain nak bagi tahu saya?
Tak ada. Alright. So kita tengok jawapan tanya betul ke tak. Syahrul nak jawab ke? Satu sekali. Satu sekali. Okey, Syahrul kata satu sekali. So kita check sama-sama. Okey, untuk 4f orbital kita tahu n dia sama dengan 4, L dia sama dengan 3. Okey, so kita kata kat sini the magnetic quantum numbers are -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3. Betul ke tak betul ni? Betul. Betul lah kan sebab L dia sama dengan 3. So possible lah dia punya M dia yang ini. Next, the principal quantum number is 4 and the azimuthal quantum number is 3 pun betul. Kita kan dah buat kat sini, so yang ini pun betul. And last kali, a maximum of 14 electrons can be filled in the orbital. So macam nak tahu ni? So melalui M kita. So M kita kalau kita tengok, M kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita ada 7 M. So satu orbital boleh muat 2 elektron. So kalau kita ada 7 orbital dekat F orbital ni, maksudnya kali dengan 7. So maksimum boleh masuk dekat 4F ni adalah 14 elektron. So nombor 3 pun betul. So jawapan nombor 14, jawapan yang betul adalah 1, 2 dan 3. Alright. Last soalan kita akan tengok last question. Okay. Ni saya selalu cakap dalam kelas, apa maksud degenerate orbital? So degenerate orbital dia have what? Apa jawapan awak number 15? Same energy. Same. Same energy. Shape. Same size Same size. Betul? Lagi? and shape. Same apa lagi? Same L. Okay, kalau L dia lain, macam mana dia nak ada same energy, betul tak? Okay, so L dia kena sama jugalah. Okay, so degenerate orbital have the same value of L dan juga same energy. Okay, apa ni? Yang tiga ni the different values of the S quantum number but the same. Ni. Ini tak semestinya. Kejap. The degenerate orbital have the different values of the S quantum number. Tak semestinya. M dia tak boleh sama. M dia boleh berbeza, betul tak? M dia boleh jadi contohnya -1, 0, +1, betul? Tapi diorang ni diorang ni lah yang degenerate orbital, betul tak? So M ni tak boleh sama. So jawapan yang betul adalah 1 dan 2 sahaja. Okay. Boleh faham? Boleh. Boleh. Alright. Okay, now kita nak masuk kepada chapter 2.3. The last subtopic untuk chapter 2. Okay, so chapter 2 ni dia tak rasa banyak. Chapter 1 kan. So dia sikit je, tapi penting lah. Okay, kita tengok chapter 2.3. Apa yang kita akan belajar dalam electronic configuration? So, yang pertama, awak akan belajar at the end of the topic, students should be able to state Aufbau principle, Hund's rule and Pauli exclusion principle. Kita akan belajar apa kegunaan this rule ataupun this principle. Okay, yang kedua, awak akan belajar apply the rules dalam A ni untuk fill the electron into atomic orbital. Okay, and then kita akan belajar untuk write the electronic configuration of atoms and monoatomic ions using SPDF notation. And last kali kita akan explain the anomalous electronic configuration for chromium and copper. So kita akan belajar keempat-empat learning outcome ni hari ni. Alright. Kita tengok apa itu electronic configuration. Okay, so electronic configuration ni dia shows how the electrons are distributed among the various atomic orbitals. So dengan kata lain, electronic configuration ni menunjukkan electrons arrangement di dalam satu-satu atom tu. Okay,
So ada beberapa rules yang kita gunakan bila kita nak assign elektron masuk dalam orbital. Yang pertama kita guna Aufbau principle. Okey, yang kedua kita guna Pauli's exclusion principle dan yang ketiga kita guna Hund's rule. Okey, ingat ketiga-tiga rules yang kita guna ni. And kita akan applykan rule ni untuk kita assign elektron masuk dalam orbital. Untuk kita susun elektron dalam orbital. Okay, now kita nak represent electronic configuration. So tadi saya kata electronic configuration ni dia menunjukkan susunan elektron dalam orbital. So kita boleh represent ataupun kita boleh tulis electronic configuration dengan dua method. Yang pertama adalah method 1 iaitu SPDF notation. Yang tadi awak nampak tadi dalam soalan 2.2 punya objective question, question number 13 if I'm not mistaken. Yeah, question number 13. Okay, yang ada 1s2, 2s2, 2p6, whatever tu. Okay, so method untuk SPDF notation ni dia shows how the electrons are distributed among the various atomic orbitals. So for example, kita ada oksigen. So oksigen dia ada 8 elektron. Okay, sebab kita tahu number of electron is equal to number of proton. So disebabkan dia atom je kan, dia neutral atom, so dia tak ada apa-apa charge. So 8 ni, so 8 protons, dia punya elektron pun 8 lah. Okay, so nak tulis SPDF notation macam mana? Okay, kita susun ikut nombor. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan sebagainya lah. So kita start dengan 1 dulu. Okay, bila n equals to 1, dia cuma ada s orbital sahaja. Kenapa? Sebab bila n equals to 1, L dia hanyalah kosong. Sebab tu kita ada s orbital sahaja. So 1s, okay, L dia kosong, s orbital. And then 2 ni menunjukkan number of electrons in the subshell. So maksudnya maximum number yang kita boleh masukkan dalam s orbital ni adalah 2 elektron sahaja. So sebab tu kita letak 1s2. So kita susun dia. Okay. So kita ada 8 elektron kan? So 8 tolak 2 kita ada baki lagi 6 elektron. Kita masuk pula dekat n equals to 2 sebab n equals to 1 dah penuh. Okey, untuk n equals to 2 pula, kita ada L equals to 0 dan juga 1. Bermaksud kita ada s orbital dan juga p orbital. Okey, so kita ada 2s dan 2p. So untuk s orbital sama juga, maximum number of electron yang boleh masuk hanyalah 2. So tadi kita ada baki 6, tolak lagi dengan 2 ni, tinggallah baki 4 elektron. So lepas dah isi s orbital, kita isi pula p orbital. Okay, so p orbital dia ada 3 degenerate orbital. So 3 kali dengan 2 kita boleh muat maksimum 6 elektron. Tapi baki elektron kita tinggal 4 sahaja. So kita masukkan semua dalam 2p orbital. Hence kita dapatlah kita punya electronic configuration dalam bentuk SPDF notation S1, S2, 2s2 dan juga 2p4. Boleh tak? Faham tak? Jelas tak? Yeah. Ya, yeah. Okay. Alright, boleh So itu untuk SPDF notation. Okay, method yang kedua, kita boleh tunjuk guna orbital diagram. So orbital diagram ni dia consist of box ataupun platform line macam ni. Okay, for each orbital in a given energy level. So it is grouped by sub-level with an arrow indicates an electron's presence and its spin. So kita tunjukkan, so kita lagi nampak lah sebenarnya kita tunjuk dia punya arrow. So satu arrow ni menunjukkan satu elektron. So untuk 8 oksigen tadi kita tahu untuk oksigen yang ada 8 elektron, kita tahu tadi dia punya number of dia punya SPDF notation dia adalah 1s2, 2s2, 2p4. Okay, so kita lukis arrow tu ikut number of electron yang ada dalam orbital tu. For example, untuk 1s2 bila kita lukis kita akan ada 2 arrow lah. Satu arrow ke atas, satu arrow ke bawah.
So arrow ke atas ni menunjukkan spin dia clockwise, arrow ke bawah menunjukkan dia anti-clockwise. So dua-dua elektron ni dia ada spin motion yang berlawanan lah. Okay. So dekat sini 1s2, 2s2. Saya tersilap ni. Okay, kat sini ada 2p4. Saya tersilap, sorry. Nanti saya betulkan ya. So ni tak ada. Alright, saya tersilap buat. Okay, 2p4. Okay, ni tak ada. Okay, jadi 1, 2, 3, 4 saja. Okay, nanti saya padam, saya bagi awak yang dah update. Okay. So, ataupun awak boleh tulis 1s2, 2s2, 2p4 yang tak ada. Okay. So, awak biasanya saya akan suruh awak buat dua-dua lah. Satu menggunakan SPDF notation sebab dengan SPDF notation awak boleh buat orbital diagram. Okay. So, itu adalah dua method untuk kita tulis electronic configuration. Alright. Now, kita nak assign elektron dalam orbital. So, awak dah tahu bentuk electronic configuration sama ada dalam bentuk SPDF notation ataupun dalam bentuk orbital diagram. Sekarang ni awak nak belajar macam mana kita nak assign elektron dalam orbital. So, kita ada rules kita macam mana kita nak isi orbital yang mana dulu. Susunan elektron yang mana dulu yang kita masuk dalam orbital. So yang pertama, rules yang pertama adalah kita panggil Aufbau principle. So apa kata Aufbau ni? Dia kata electrons in an atom should be filled in the orbitals in order of increasing energy. Maksudnya kita akan isi orbital yang paling bawah, yang paling rendah energi dia. Barulah kita isi orbital yang tinggi energi dia. Increasing from lower energy level to higher energy level. Okay. So, electrons fill the lowest energy orbital first and other orbitals in order of ascending energy. So, dekat sini kalau awak perasan, walaupun dia sama, contoh nampak ni kan, sepatutnya kan 3s, 3p, 3d kan? Tapi tak. Kita isi 4s dulu. So susunan dia, kalau awak tengok, kita isi 1s dulu. Lepas tu kita isi 2s. Lepas tu kita isi 2p. Lepas tu kita isi 3s. Lepas tu kita isi 3p. Dan kita isi 4s dulu. Baru kita isi 3d. Lepas tu 4p. Lepas tu kita isi 5s dulu. Baru kita isi 4d, 5p dan seterusnya. So dekat sini, the order of filling orbital is 1s dulu, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3d. So awak nampak kat sini? Kita isi 4s dulu baru kita isi d orbital. Kita akan tengok sebab dia kejap lagi lah. Sebab energy level dia. Okay. Kita tengok susunan energi. Kenapa kita isi 4s dulu baru kita isi 3d. So, kat sini, okay, kalau orbital energy level dekat H atom tak ada masalah. Susunan dia memang macam ni je. Okay, tapi bila kita masuk chapter quantum semalam hari tu kan, dengan chapter 2.3 ni, kita dah tak ambil kira chapter H atom saja. Kita ambil kira ada atoms yang ada banyak elektron kan. Sebab yang H atom ni yang kita belajar untuk dekat Bohr's atomic model saja kan. Tapi kita belajar Bohr's atomic model tu dia banyak kelemahan sebab dia hanya boleh explain satu elektron atom saja. So sebab tu kita ada belajar quantum mechanics model. Okay, yang dekat chapter 2.2. Okay. So dekat sini kita akan tengok kenapa orbital energy level in many electron atom dia punya s orbital dia lagi rendah daripada d orbital. So dekat sini kalau awak tengok dekat sini 1s, 2s, 2p, 3s, 3p tak ada masalah. Susunan dia macam biasa. Tapi bila kita nak pergi kepada d orbital, okay, kita akan tengok yang 4s orbital lagi rendah dia punya energy level compared to 3d orbital. Okay. So dekat sini kalau awak tengok susunan energi dia, kita akan masukkan elektron dekat 4s dulu barulah kita akan fill the 3d orbital. Okay, sama juga kalau awak tengok antara 5s dengan 4d ni. 5s dia punya energy level
lagi rendah daripada 4D orbital. Okay. So ini cara awak nak masukkan awak punya elektron. So awak kena take note lah kat sini kan. Start nak masuk 3D je awak ingat. Oh kita kena isi 4S dulu baru kita isi 3D orbital. Kita kena isi 5S dulu baru kita isi 4D orbital. Okay. Boleh faham tak? Okay. Boleh. Alright. So kita tengok rules yang kedua untuk assign electron. Okay, kita ada rule yang kedua iaitu Pauli exclusion principle. So apa kata Pauli ni? Dia kata no two electrons in the same atom have the same four quantum numbers. So maksudnya setiap atom, setiap elektron dia ada different set of quantum number lah. So dengan erti kata lain tak akan ada elektron yang ada sama sets of quantum number. Sebab mana ada contoh macam kita punya GPS coordinate kan, mana ada setiap tempat tu dia ada sama coordinate kan, dia punya coordinate berbeza-beza kan, sebab dia punya coordinate tu dia khas untuk tempat tu. Sama juga dengan apa ni, kita punya elektron. Elektron tu dia ada kod yang tersendiri, tak akan ada orang yang akan ada sama kod. Okay, so maksudnya setiap elektron dia ada unique code, dia ada unique sets of quantum number yang tersendiri. Walaupun dia punya N, L, M dia mungkin sama, tapi S dia akan berbeza. Okay, so dekat sini kita cakap an atomic orbital can hold a maximum of 2 electrons and they must have opposing spinning. So apa? S dia berbeza. So dia punya motion spin dia akan berbeza yang menyumbang kepada different in quantum sets of quantum numbers. So kita tengok helium atom dia ada 2 elektron sahaja, betul? So yang ini tak mungkin berlaku lah, sebab kalau dia ada 2 ke atas dia akan ada sama sets of quantum number. So this is wrong. Same goes to this one as well. Okay, so yang betul adalah yang ini. 1 elektron berpusing clockwise, 1 elektron berpusing anti-clockwise. So kita akan dapat different sets of quantum number. So dia follow Pauli exclusion principle. So this is the correct way for you to draw your electronic configuration or your orbital diagram. Okay. So ini second rule. Last rule kita ada Hans rule. So Hans rule ni kata apa? So when electrons are placed in a set of degenerate orbital, each orbital is filled singly first with the electrons of parallel spins before the electrons occupy the orbitals in pairs. So apa ayat dia pada panjang ni? Dengan erti kata lain, bila awak nak masukkan elektron dalam degenerate orbital, so apa maksud degenerate orbital ni? Orbital yang ada same energies dan same energy dan juga apa lagi satu? Shape. Same size. Okay. N. Same N lah kita ni kan. Same N dan juga same energy kan. So dekat sini kita ada 2P kan. Kita ada PX, PY, PZ contohnya kan. Alright. So PX, PY, PZ ni diorang ada same energy dan juga same N. Okay, depending on N dia berapa lah dia letak situ kan. So untuk degenerate orbital ni, kita tak boleh nak isi diorang pair up dulu. So this is the wrong way for you to isi. Contohnya kita tengok filling for electron dalam 2p orbital kan. So ayat Hans rule ni maksudnya kita kena isikan bagi sama rata. Bagi semua orbital dapat elektron dulu. Okay, baru kita pairkan diorang. Okay, itu maksud Hans rule. So dekat sini kalau kita ada p orbital, so ni 2p orbital, kita ada 4 elektron. Kita isi dulu, kita bagi sama rata semua orang dapat elektron dulu. Okay, now lepas semua orang dah dapat elektron, okay, dah dia punya spin mesti parallel, okay, semuanya mesti naik ke atas. Lepas tu barulah kita pair upkan dia. So tinggal lagi 1 elektron baru kita pair upkan dia. So ini maksud Hans rule. We place the electron in each orbital singly first. Single dulu kita isi. Okay, with parallel spin baru kita occupy the orbitals in pairs. So itu maksud Hans rule.
Alright. So, dekat sini you have to keep in mind, awak kena ingat kalau awak nak isi 4s orbital dulu ke 3D orbital, ingat Aufbau punya principle. So according to Aufbau principle, dia kata 4s orbital is filled before 3D orbital. Kenapa? Sebab 4s orbital dia ada lower energy compared to 3D orbital. Sebab Aufbau kata susun masukkan elektron ikut ascending energy level. So kita akan masukkan kat 4s baru kita masuk kat 3D. Kita tengok contoh yang pertama ni, titanium kan. Titanium dia ada proton sama dengan 22. So kita tahu elektron dia pun sama dengan 22 elektron lah. So untuk itu kita buat dia punya electronic configuration menggunakan SPDF notation dulu. So kita nak isi dia punya dia punya elektron dalam orbital, kita ikut Aufbau. Okay, so kita isi 1s2. Okay, lepas tu 2s2, 2p6. Okay, baru guna 10. Kita ada lagi 12 elektron tinggal. So, 2 ada sampai 2p saja kan? So, kita pergi kepada 3 pula. So, 3. Okay, kita ada sampai SP dengan D. Okay, so kita isi 3s2, 3p6. Tapi kita tak boleh isi dekat 3D dulu. Okay, sebab dia punya energi lagi tinggi daripada 4s. So, kita isi 4s dulu. So, kita letak 2. So sekarang ni 10, 10, 20, 20. So tinggal lagi 2 elektron. So 2 elektron tu barulah kita letak dekat 3D orbital. So awak tak boleh letak macam ni. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d4. Ni salah. Awak kena isi 4s dulu, bakinya baru awak letak dekat 3D. So ini untuk SPDF notation. So kalau awak lukis dalam bentuk orbital diagram, so this is how it will looks like lah. 1s2 ada 2 elektron with opposite spin. 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10. So ini ikut Hans rule. Hans rule kata apa? Kita kena isi dia singly first. Okay, baru kita pairkan dia up. So dekat sini tinggal ada 2 je elektron dekat 3D ni. So kita buat dia single-single kat sini lah. Yang lain biarkan kosong sebab tak cukup elektron kan. Okay. Boleh? So keep in mind lah. S subshell boleh ada maksimum 2 elektron. So ada elektron yang macam ni bentuk dia. P subshell ataupun P orbital boleh ada maksimum 6 elektron. So this is how it will looks like kalau dia occupy 6 elektron dekat orbital. And then D subshell kita ada 10 elektron. So ada macam ni lah dia punya orbital diagram dia. Okay, kalau F subshell ada berapa elektron? 14. Yes, very good. So ada 14 elektron. So akan ada 7 orbital dekat sini. So akan ada 14 elektron dekat F subshell. Okay. So kita tengok contoh ni Dia kata draw the orbital diagram and write electronic configuration for F atom. So F atom dia punya proton ada 9, so elektronnya pun ada 9. So dekat sini kita nak buat dia punya electronic configuration menggunakan SPDF notation. So 1s2, 2s2 and then 4 dah guna, tinggal lagi 5. So 2p5. So untuk awak buat orbital diagram, okay, macam biasa. Kalau kita ada, kalau awak buat dalam bentuk line macam ni, so 1s, 2s, 2p, kita isi, ikut Aufbau principle kata kita isi lower energy first. So 1s2, 2s2. Okay, bakinya ada 5, ikut kata Hans rule, dia kata isi single first. 1, 2, 3, 4, 5. So, ini adalah orbital diagram untuk fluorine atom. Miss, Ya, saya. punya electronic configuration daripada soalan memang sentiasa ikut energy level lah. Electronic Ataupun configuration. sebab kan kita kena susun ikut energy level dia dulu kan. Ya. So macam ada kemungkinan tak macam soalan tu macam nak trick electronic configuration tu dia buat macam random ke tak? Memang tak mungkin. Tak mungkin, tapi akan possible. Okay, possible dia akan random dekat sini lah.
Dia boleh trick awak, dia buat macam ni. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d2, 4s2. Tapi walaupun dia susun macam ni, tapi dia still isi dulu 4s dulu baru diisi 3d. Faham tak? I see. So kena ingat jugalah apa energy level tu. Ya. I see. Okay. Nice. Thank you. Alright. So kalau awak nak ingat, awak ingat yang ini saja sebenarnya. Awak ingat bentuk ni. Awak dalam exam kalau awak tak ingat, awak buat susunan macam ni. 1s, 2p, 3s, 3p, 3d, 4s. So awak buat macam bentuk macam ni. Okay? Alright. Thank you. Alright. Good. Okay. Ada soalan lain sebelum kita proceed? Clear. Clear. Okay. Kita tengok electronic configuration untuk ions pula. So kita ada juga electronic configuration untuk monoatomic ion. So nama pun mono. So maksudnya ion yang sendirilah, monoatomic ions. Okay. So main group atoms may lose or gain enough electrons so as to form stable noble gas configuration. Okay, yang saya cakap tadi, stable noble gas configuration. Okay, kalau awak belajar tadi dekat periodic table, awak dah belajar group 18 kan? Okay, so group 18 ni dia adalah noble gas. Dia sangat-sangat stable. Okay, dia sangat stable. Dia tak react dengan apa-apa pun. Sebab dia memang stable dah. Okay, so ada atom dia nak achieve stability of noble gas configuration ni. So dia akan form ion untuk dapatkan that stability of noble gas configuration. So noble gas yang popular yang selalu kita akan guna adalah Ne. Ne dengan Ar. Okay, so untuk Ne, dia punya electronic configuration dia akan dapat 1s2, 2s2, 2p6. Untuk Ar, electronic configuration dia 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Okay, ada soalan kadang-kadang yang terlalu panjang sangat kan dia punya electronic configuration punya SPDF notation kan. Dia akan buat short form. Dia akan menggunakan macam ni lah. Okay, macam yang awak tengok. Kalau untuk soalan contohnya soalan ni kan. Kita tengok ni kan panjang sangat kan. Kita boleh simplify dia. Guna argon punya noble gas configuration. So, noble gas configuration of argon adalah untuk argon kan sampai 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. So, sampai sini kita boleh tak payah tulis. Kita tulis macam ni saja. Ar 4s2, 3d2. Okay, maksudnya kita dah simplifykan dia punya electronic configuration ni macam ni saja. So kita tahulah, oh argon ni dia punya electronic configuration ni macam ni. So samalah dengan yang ini. Macam tu lah kadang-kadang soalan boleh buat macam ni. So janganlah macam, ni apa benda ni? Jangan macam tu So Ar ni dia punya electronic configuration dia macam ni. Okay, so dia cuma nak simplifykan sahaja. Okay. So kita tengok kat sini. Okay, so tujuan dia loss ataupun gain elektron untuk dapat stable noble gas configuration NS2 and P6. Okay, so dekat sini kita tengok example. So metal element tend to lose electron. Okay, sebab dia lebih elektron, dia nak buang untuk dapat stable electronic configuration. So dekat sini kita tengok contoh sodium metal Na dekat group 1. Okay, dia punya proton dia 11, so elektron dia pun ada 11 lah. So electronic configuration untuk sodium metal is 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. So dia ada 3s1 kat sini. Dia tak anak 3s1 ni sebab dia buatkan dia tak stable. So dia buang satu elektron dekat 3s1 ni, dia form Na+. Okay. So dia akan dapat 1s2, 2s2, 2p6. This electronic configuration is the same as the noble gas configuration for neon. Okay, so dia sangat stable lah. So dia dah achieve the stable noble gas configuration NS2 and P6. Kan? 2s2, 2p6. Dia dah achieve that noble gas
stable noble gas configuration. Okay, sama macam neon. So ini adalah neon punya electronic configuration, sama lah macam ni. Okay, alright. So untuk Na+, dia punya electronic configuration sama dengan Ne ni sebab dia dah dapat sama, dia dah achieve stable noble gas configuration. Okay, kalau non-metal element pula, contohnya macam group 17, macam fluorine, chlorine, bromine, dia tend to gain electron. Okay, so dekat sini fluorine, contohnya kita ada elektron kita 9. So kalau kita susun 1s2, 2s2, 2p5, lagi sikit lagi nak dapat 2p6. Dia perlukan lagi satu elektron. So dia akan gain 1 elektron untuk form F- ion. So sekarang ni dia punya electronic configuration dia akan dapat 1s2, 2s2, 2p6. So dia achieve a stable noble gas configuration sama macam neon punya electronic configuration. Boleh faham ke? Boleh. Okay, Boleh. good. Okay, so keep in mind, okay, kita kan ada belajar beza 4S dengan 3D, 5S dengan 4D kan? So awak tahu 4S lagi rendah energy level compared to 3D. And 5S pun sama juga lagi rendah energy level daripada 4D. So bila kita nak form cation, selalu student tanya, kita nak buang yang mana miss? Yang paling tinggi energy level ke yang paling tinggi orbital dia punya N tu kan? Sebab kalau ikutkan yang paling tinggi 3D lah kan compared to 4S. Okay, ataupun kita nak keluarkan from 4S sebab 4S ni N dia paling besar. So jawapan dia, bila awak nak remove electron to form cation, awak kena remove electron daripada N yang paling besar. So in this case, N kita yang paling besar adalah 4. Sebab tu untuk case macam ni, kita akan remove electron daripada NS orbital before the N-1d orbital. So contohnya, N kita 4, N-1d kita 3 lah kan. So sebab tu kita kena move dulu 4s2 barulah kita remove daripada 3d5 ni. Okay, kita remove daripada, kalau kita lukis kan, kalau awak lukis awak punya susunan shell yang klasik kan. Klasik. 1, 2, 3, N equals to 1, N equals to 2, N equals to 3. Bawah buruknya, N equals to 4. So kan yang paling outer kan dekat 4 kan. So kita akan buang yang dekat paling outermost shell. Kita akan buang yang itu. Kita akan tengok yang N yang paling tinggi untuk kita remove. So 4S lah kita akan remove dulu. Baru kita remove daripada 3D. So contoh yang manganese ni kita ada Mn, dia punya zinc, dia punya proton dia adalah 25. So elektron dia pun 25. So kita punya electronic configuration kita 1s2, 2s2, 2p6. Lepas tu 3s2, 3p6. Lepas tu kita isi macam biasa, kita isi 4s2 dulu. Lepas tu baru kita isi 3d5. Okay. Tapi bila kita remove 4s2 juga. Samalah. Kita isi 4s dulu, kita pun remove 4s dulu. Boleh Okay. So kita dapatlah Mn2 plus ni. Alright. Dah terlebih masa. Nak saya sambung ke nak sambung nanti minggu depan? Korang? Ni masa UPS tak miss? Ini UPS. Semua masuklah chapter 2 ni. Proceed. Proceed. Okay. So kita proceed dalam 10 minutes habislah kan? Okay. So kita masuk the last part of 2.3 ni, which is the last part of chapter 2 jugalah. Kita nak masuk anomalous electronic configuration. So apa maksud anomalous ni? Dia tu special case lah. So dia tak ikut rule. Okay. So ada dua atom yang dia tak ikut rules yang Aufbau principle. Iaitu chromium dan juga copper. So chromium and copper have electronic configuration which are inconsistent ataupun which is not follow Aufbau principle. Dia tak follow Aufbau principle. Kenapa? Sebab the anomalies are explained on the basis that a completely filled or half filled orbital is more stable. Sebab
Dia rasa completely filled dengan half filled orbital lagi stable. So dia rela untuk rebel, dia tak nak ikut Ahbab principle. Lantak lah, yang penting aku lagi stable. Aku tak kisah, aku tak nak ikut Ahbab principle. Sebab aku nak achieve stability. Buat apa aku nak ikut rule kalau dia buatkan aku tak stable kan? Biasalah kan? Okay, so kita tengok elemen kromium dengan elemen copper ni dia rebel. Dia tak nak ikut Ahbab principle. So, contoh kromium dia ada elektron 24, copper pun dia ada elektron 29. So, expected dia, okay, expected. So, saya kat sini saya pendekkan lah. So, awak tahu AR ni, argon ni dia punya electronic configuration dia 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Okay, saya pendekkan jadi macam ni lah. Saya tak nak terlalu panjang dalam table kan. So, dia punya belakang dia yang penting awak kena tengok. So, expected dia kalau awak ikut Ahbab principle, awak akan isi 4S dulu kan. So, awak akan penuhkan 4S, 4S2. Yang lebih balance tu baru awak isi dekat 3D. So, dapatlah 4S2, 3D4 kat sini. Okay, tapi yang sebenarnya yang awak akan dapat adalah dia adalah 3D5 4S1. Sama juga dengan copper. Sepatutnya dia punya susunan dia 3D9 4S2 sebab kita isi 4S2 dulu. Baru kita isi 3D. Tapi kita akan dapat 3D10 4S1. Seolah-olah macam dia isi 3D10 dulu baru 4S1. Okay. Tapi sebenarnya tak macam tu pun. Kita isi dulu 4S2 tapi dia akan berlaku susunan kat situ. Okay. Sebab dia tak ikut Ahbab. Kita tengok yang pertama, kita tengok yang chromium. So, chromium, okay, dia punya electronic configuration yang kita predict menggunakan Ahbab principle. Okay, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d4. So, kalau kita lukis dalam bentuk orbital diagram, kita akan dapat macam ni lah. So, ini kita ikut rule apa ni? Saya nak tanya, dia susun macam ni, dia ikut rules apa? Yes, very good. Pandai. Hans rule. Sebab dia isi singly first. Okay. Alright. Oh, ya ke? Okay, siapa yang ada kelas English untuk AKT14 boleh keluar dulu. Okay. So. Alright. So, dekat sini kita ada this kind of orbital diagram. Okay, tapi dia tak ikut Ahbab principle. So, actual configuration dia sebenarnya satu elektron daripada 4s ni dia akan promoted ataupun shift masuk dalam 3D orbital tadi ni. So dia akan masuk kat sini. Dapatlah this kind of electronic configuration. Kenapa? Sebab dia nak dapat stability of the half filled 3D5 orbital. So the anomalous filling pattern is due to the stability of the half filled 3D5 orbital. So dia utamakan stability sebab tu dia sanggup pindahkan 4s satu elektron daripada 4s2 ni masuk shift dekat promote dekat 3D orbital. So dapatlah half fill stable half fill 3D5 orbital. Sebab tu untuk chromium dia punya electronic configuration dia adalah 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 3d5. Okay, so untuk explanation dia kita boleh cakap this unexpected result is because a half-filled orbital is more stable than partially filled orbital. Okay, so the energy difference between 3D and 4s orbitals are so small, therefore one electron is promoted from 4s to 3D orbital. Okay, sebab tu dia boleh lompat macam tu kan untuk dapatkan stability half-filled orbital ni. Okay, sama juga macam copper. Cuma copper bukan half-filled tapi completely filled. Okay, sepatutnya dia punya susunan mengikut prediction Ahbab adalah 4s2 3d9. Tapi, okay, disebabkan dia nak achieve completely stable, completely filled stability tu, dia pindahkan satu elektron daripada 4s masuk dekat 3D orbital of copper. So, dia dapatlah 4s1 3d10. Okay, so the anomalous filling pattern is due to the stability of completely filled 3d10 orbital. So, untuk explanation dia, kita boleh kata
This unexpected result is because a completely filled, saya lupa nak tukar. A completely filled orbital is more stable than a partially, tengok, misalnya tulis, is completely stable than partially filled orbital. Dah boleh, ni nanti Miss edit balik bagi yang dah update kat awak. So this unexpected result is because a completely filled orbital is more stable than a partially filled orbital. So the energy difference between 3D and 4s orbital are so small, therefore one electron promoted from 4s to 3D orbital. Okay, I'm so sorry for the mistake. Okay, nanti Miss akan betulkan. Alright. Okay, conclusion. Points for you to remember dalam chapter 2 ni. Chapter 2.2 dan 2.3 basically. Okay, atomic orbital is a 3D region in space around the nucleus where there is a higher probability of finding an electron. The region, okay? Sebab apa kita tahu elektron tu so small, dia tak akan boleh bergerak dalam fixed orbit. Dia just bergerak dalam region 3D tu. Maksudnya dia tak boleh dia tak boleh pusing dekat fixed orbit macam ni. Dia mungkin boleh kat sini kan? Okay? So itu maksud 3D region, atomic orbital. Okay, yang kedua, the electronic configuration of atom or monoatomic ions at ground state. Okay, kita nak buat distribution of electron, mestilah OB, Aufbau principle, Pauli exclusion principle dan juga Hans rule. So, kalau kita nak susun, kita punya elektron kena ikut rule yang ni. Okay, and awak kena ingat juga yang each atomic orbital can only accommodate a maximum of 2 electrons. So, tak boleh lebih. Okay, macam case P orbital dan D orbital, dia ada 3 degenerate orbital dan juga 5 degenerate orbital respectively. So, sebab tu dia boleh ada maximum 6 dan juga 10 electron. Tapi, satu atomic orbital sahaja boleh ada 2 sahaja electron. Alright. So, kita dah habis untuk chapter 2. So, awak bolehlah buat soalan tutorial untuk chapter 2.3 balik rumah pula. Cuti weekend ni, okay? So, nanti kita akan bincang soalan tutorial 2.3 minggu hadapan pada hari Ahad. Alright, so before we stop our tutorial session, ada soalan yang awak nak tanya saya yang tak faham? Miss, Ya, saya. kalau dalam soalan dia minta electronic configuration for copper, perlu tak kita tunjuk dulu expected electronic configuration baru kena tunjuk real one? Usually soalan dia akan minta awak tunjuk dua-dua. Awak kena tunjuk dua-dua ni. Oh, So memang pun. Okay? So awak biasanya soalan akan minta awak terangkanlah the anomalous case dekat chromium dan copper. So awak boleh terangkan macam ni saja. Pertama awak buat electronic configuration menggunakan yang Aufbau principle. Lepas tu yang actual. Lepas tu awak explain. Okay? Okay, Miss. Alright. Soalan lain lagi ada? Miss, Ya, saya. if I compare for like 3P4 and 3P3, which one is more stable? 3P4 dan juga 3P3. Which one is more stable? Okay, Yeah. Okay, agak-agak yang mana? Agak-agak yo. Like the orbital diagram lah. Like one is half fill and one is 2 half fill and one full fill. So which one is more stable? Okay, kalau awak lukis, okay kita ada. So ni 3P. Tadi you tanya yang macam ni lagi stable ke yang macam ni lagi stable, betul? Yeah. Okay, so kalau awak tengok kat sini, okay, everyone look here. Okay, ini kita tak panggil one full fill, two partial. Kita panggil yang ini sebagai partially fill. Yang ini kita panggil sebagai half fill. So, kita belajar tadi mana lagi stable? Half fill. Yes. So, maksudnya ini lagi stable daripada ini. Okay? Okay, thank you, Miss. Alright, you're welcome. Soalan lain ada? Ya, saya. Yang copper dengan siapa satu lagi tu? Yang Chromium. Chromium ni kira special case dia fix lah, itu kena ikut tu je. Setakat ni dalam silibus awak dua ni je awak belajar. Okay. Alright. Kiranya Okay, ada lagi? electronic configuration tu memang ikut tu je.
Ya. Alright. Kalau tak hafal tak tahulah. Okay. Ada lagi nak tanya? Chrome dengan chromium je ke unsur lain semua ada? Anomalies. Untuk yang silibus awak ni copper dengan chromium je. Tak silap saya ada lain kot. Tapi yang kita belajar copper dengan chromium je dalam silibus awak. Semua yang transition lah. Ya. Sebab transition dia ada d orbital. Awak belajar tadi kan predictable kan? Ya. Dia d block. Okay. D block element. Okay, ada soalan lain? Okay. Clear. Saya stop dulu recording.